Oke, ini bahan-bahan untuk inti kari pap kentang ayam ya. Di sini ada lebih kurang 6 biji kentang. Okay, sebiji bawang Holland, sebiji bawang besar. Satu genggam isi ayam. Ini lebih kurang dalam 20 gram rempah kari. Kari ini cukup okay campur. 10 gram rempah kari daging ayam. 10 gram lagi rempah kari ikan. Lepas tu bahan-bahan lain seperti daun sup, daun kari untuk menumis, garam gula. Kemudian nanti Cik Okit tunjukkanlah. Okay, Cik Okit nak proses dulu bahan-bahan ni. Okay, kentang ni Cik Okit dah potong dadu. Cik Okit akan rebuskan sampai dia separuh masak ya. Okay, tujuan Cik Okit rebus kentang ni untuk buang kanji dia. Okay, bila kentang dah separuh masak macam ni, okay, boleh padamkan api dan toskan airnya ya. Okay, ni bahan-bahan Cik Okit dah proses. Ni kentang Cik Okit dah rebus separuh masak, dah bilas, dah toskan dia punya air. Yang ni bawang Holland dan bawang merah, Cik Okit dah potong dadu. Ayam dah potong dadu. Ni rempah kari, daun kari. Okay, daun kari ni kita guna untuk masak inti dia. Bila kita nak masukkan dalam kari pap nanti, dia punya daun kari jangan masukkan sekali lah. Asingkan. Okay, jom kita start. Bismillahirrahmanirrahim. Tuangkan minyak eh. Panaskan sedikit minyak. Dan minyak dah panas, tumiskan bawang. Masukkan daun kari. Bawang dah naik bau, dah sedikit layu, boleh masukkan isi ayam. Okay, tumis lagi sampai air ayam keluar, sampai ayam ni kecut. Okay, ayam dah bertukar warna, dia dah warna pucat macam tu, dah kecut, boleh masukkan rempah kari ya. Okay, api perlahankan supaya kita punya rempah ni tak hangit. Api perlahan ya. Kita tak nak rempah kari ni hangit. Okay, masak lagi sampai semua bahan ni terbit minyak. Tambahkan garam eh, biar ayam ni berasa, biar rempah ni serap dalam ayam. Okay, boleh masukkan gula. Gula ni ikutlah nak manis macam mana. Ikut tekak masing-masing eh. Ada orang suka inti yang manis, ada orang suka inti yang pedas, terpulang. Masak lagi sampai semua bahan ni terbit minyak. Okay, semua bahan ni dah masak, rempah pun dah terbit minyak macam ni, boleh masukkan kentang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kentang ni dah siap rebus tadi, jadi kita tak perlu masak lama-lama lagi. Gaul sebatikan. Okay, kentang tadi dia dah separuh masak. Jadi kita gaulkan ni sampai sebati. Kita masak dia sekejap dulu. Lepas tu jangan lupa sesuaikan rasa dengan tekak masing-masing. Kalau suka inti manis, lebihkan gula. Okay, maknanya daun kari ni besar-besar eh. Bila kita nak masukkan inti dalam doh kari pap, kita kena asingkan dia punya daun kari ni supaya bila orang makan tak tercekik dengan daun kari tu. Okay, kita letak daun kari ni untuk dapatkan bau dia. Okay, inti yang sedap dia kena masukkan daun sup. Okay, Cik Okit tak sempat nak beli daun sup fresh. Cik Okit masukkan daun sup frozen. Okay. Kalau nak terus makan boleh je pakai yang ni ya. Frozen ni. Kalau ada yang fresh lebih mantap lah rasa dia. Okay. Daun sup ni lagi banyak lagi sedap sebenarnya. Jangan lupa rasa eh. Cik Okit tambahkan sedikit air.
Okey, nak inti dia lembut dan basah-basah. Tak nak inti kering. Tak nak terlalu kering lah. Okey. Air ni letak sikit-sikit lah. Eh, just ikut kita punya cita rasa ya. Okey. Bila dia dah basah-basah sikit macam ni, dah boleh padamkan api. Sebab bila kita sejukkan, dia akan jadi lebih kering lah nanti. Okey. Alhamdulillah. Inti kari pap cukup okay, dah pun siap eh. Okay, dah cukup rasa dia memang sedap eh bila kita tambahkan daun sup ni. Okay. Okay, Cik Okit akan sejukkan dulu inti karipap ni. Sementara tu, Cik Okit akan buatkan dia punya kulit karipap lah, doh dia. Okay, selamat mencuba.